Mari kita lakukan soalan perubahan fasa keadaan jirim. Dan kita akan berdepan dengan air sekali lagi. Tapi diharapkan yang ini mampu untuk meregangkan sedikit neuron kita lebih jauh. Jadi, katakan kita ada 500 gram air. 500 gram air ataupun cecair pada suhu 60 darjah Celsius. Sekarang, objektif kita ialah untuk menurunkannya kepada sifar darjah Celsius. Dan cara yang akan kita gunakan ialah dengan meletakkan ais ke dalam 500 gram air tersebut. Dan mesin ais di rumah saya menghasilkan ais yang mempunyai suhu negatif 10 darjah Celsius. Dan soalannya ialah, berapa banyak ais yang kita perlukan? Jadi, berapa banyak ataupun berapa gram ais yang diperlukan? Dan saya akan ambil ais keluar dari mesin ais dan cuma campakkannya ke dalam cecair itu. Berapa banyak yang diperlukan untuk membuatkan cecair sebanyak 500 gram ini turun ke sifar darjah Celsius? Jadi ideanya di sini, jika kita bayangkan ada satu cawan di sini, biar saya lukiskannya. Jadi ini ialah satu cawan dan kita ada air yang bersuhu 60 darjah Celsius di dalamnya. Dan saya akan letakkan satu ketulan besar ais di situ. Dan apa yang akan berlaku ialah haba dari air akan masuk ke dalam ais. Jadi ais itu akan menyerap haba dari air. Jadi untuk air pergi dari 60 darjah Celsius ke sifar darjah Celsius, kita perlu ekstrak haba keluar daripadanya. Dan kita hampir tentukan jumlah haba yang diperlukan. Kita boleh katakan apa jua yang diekstrak keluar dari air ianya perlu ditanggung oleh ais. Dan ais itu tidak boleh mencecah lebih dari sifar darjah Celsius. Maksudnya jumlah ais itu perlu menyerap ke semua haba untuk pergi dari negatif 10 ke sifar. Dan kemudian juga tenaga itu akan digunakan untuk mencairkannya sedikit. Tapi jika kita tidak mempunyai cukup ais, maka ais itu akan pergi melangkaui paras biasa dan akan menjadi lebih panas. Mari kita lihat bagaimana ini dilakukan. Jadi, berapa banyak tenaga yang kita perlu keluarkan dari 500 gram air tersebut? Baiklah, ianya adalah jumlah tenaga yang sama yang diperlukan untuk kita letakkan dalam cecair bersuhu sifar darjah dan meningkatkannya kepada suhu 60 darjah. Jadi kita memaksudkan tentang perubahan suhu sebanyak 50 darjah. Jadi tenaga atau haba yang keluar dari air akan menjadi haba tertentu air, iaitu 4.178 joule per gram Kelvin. Dan kita perlu daratkan itu dengan jumlah gram air yang perlu kita sejukkan. Kita perlu keluarkan haba daripadanya. Dan kita tahu ianya adalah 500 gram. Dan kemudian kita darabkan dengan perbezaan suhu yang kita lihat tadi. Dan sebagai nota tambahan, kita gunakan haba tentu ini kerana kita sedang berdepan dengan cecair air. Cecair air akan pergi dari suhu 60 ke sifar. Jadi langkah terakhir kita perlu darabkannya dengan perubahan suhu, di mana perubahan suhu ialah 60 darjah. Darab 60 darjah. Terdapat satu butang kecil di sisi saya bila mana ia akan lakukan perkara yang pelik jika saya tekannya. Baik, mari kita lihat langkah yang seterusnya. Jadi, ini ialah 4.178. Darab 500. Darab perubahan suhu 60 darjah. Ianya boleh menjadi perubahan suhu 60 darjah Kelvin ataupun 60 darjah Celsius. Ia tidak memberi kesan apa-apa. Perbezaan sebenarnya adalah sama, sama ada kita menggunakan Kelvin ataupun Celsius. Dan jawapannya ialah 125,340 joule.
Jadi ini ialah jumlah haba yang kita perlu keluar dari air bersuhu 60 darjah untuk menurunkan suhunya kepada sifar darjah. Ataupun jumlah haba yang kita perlu tambah kepada air bersuhu sifar darjah untuk menaikkan suhunya kepada 60 darjah. Maka ini bermaksud ais kita perlu menyerap tenaga sebanyak ini tanpa ia pergi ke tahap atas dari sifar darjah. Jadi berapa banyak tenaga yang boleh ais serap? Baik, mari kita tentukan pemboleh ubah. Persoalannya ialah berapa banyak ais? Jadi mari kita tentukan pemboleh ubah kita, mungkin kita panggil ia I. Apa kata kita gunakan X? Saya rasa X lebih sesuai. Jadi kita akan ada ais sebanyak X gram. Okey, dan ia bermula dari negatif 10 darjah. Jadi bila ais sebanyak X gram ini mula panas dari negatif 10 darjah kepada sifar darjah Celsius, berapa banyak tenaga yang akan ia serap? Jadi untuk pergi dari negatif 10 darjah Celsius ke sifar darjah Celsius, haba yang diserap oleh ais adalah bersamaan dengan, sama dengan haba tentu ais, air ais, iaitu 2.05 joule per gram Kelvin. 2.05 joule per gram Kelvin darab jumlah ais. Maka itulah yang kita mahu cari. Jadi darab X, darab perubahan dalam suhu. Jadi ini ialah perubahan suhu sebanyak 10 darjah Celsius, yang juga adalah perubahan suhu sebanyak 10 darjah Kelvin. Kita boleh gunakan 10 darjah. Saya boleh tuliskan Kelvin kerana bila saya tuliskan unit haba tentu, saya akan ada unit Kelvin di bahan penyebut. Kita boleh juga gunakan Celsius, tapi kita gunakan Kelvin untuk mudahkan pembatalan unit. Yang ini sudah tentu X gram, jadi unit gram akan terbatal. Maka haba yang diserap untuk pergi dari negatif 10 darjah ke sifar darjah ialah 2.05 darab 10, iaitu 20.5. Jadi ianya adalah 20.5 darab X joule. Ini adalah untuk pergi dari negatif 10 darjah ke sifar darjah. Sekarang, apabila kita berada di sifar darjah, ais akan mampu untuk menyerap lebih tenaga sebelum meningkatkan suhu semasa ia mencair. Ingat, apabila saya lukiskan rajah perubahan fasa, ais akan mendapat sedikit tenaga dan kemudian ia akan tersebar seia mencair. Apabila ikatan hidrogen mula meluncur melalui satu sama lain, struktur hablo akan mula memecah. Jadi inilah jumlah tenaga yang boleh diserap oleh ais. Mari saya gunakan warna yang lain pula. Baik. Ais bersuhu sifar darjah pergi kepada air bersuhu sifar darjah. Maka haba yang diserap kini akan menjadi haba pelakuran ais ataupun haba peluburan, salah satu daripadanya. Jadi itu ialah 333 joule per gram. Ia bersamaan dengan 333.55 joule per gram darab jumlah gram yang kita ada. Sekali lagi, itu ialah X gram. Unit gram akan terbatal, jadi ais akan menyerap 333.55 joule semasa ia pergi dari ais bersuhu sifar darjah kepada air bersuhu sifar darjah, atau 333.55 X joule. Biar saya letakkan X di situ, itulah kuncinya. Jadi jumlah haba yang boleh diserap oleh ais tanpa pergi ke tahap atas daripada 10 darjah, kerana apabila ia berada pada air bersuhu, bila kita letakkan lebih haba ke dalamnya, ia akan mula menjadi panas mula. Jika ais pergi ke tahap atas dari sifar darjah, tidak mungkin ia akan turunkan suhu air kepada sifar darjah. Air itu tidak boleh mencapai suhu di atas sifar darjah. Jadi berapa banyak haba yang boleh ais kita serap? Maka haba yang diserap adalah bersamaan
dengan yang boleh diserap apabila ia pergi dari bersuhu 10 ke sifar darjah, dan itu 20.x, di mana x ialah jumlah ais yang kita ada. Tambahkan haba yang kita boleh serap apabila kita pergi ais bersuhu sifar darjah ke air bersuhu sifar darjah, dan ianya ialah 333.55x. Dan sudah tentu semua ini adalah dalam unit joule. Jadi ini ialah jumlah keseluruhan haba yang boleh diserap oleh ais tanpa ia pergi ke suhu di atas sifar darjah. Sekarang, berapa banyak tenaga sebenar yang ia perlu serap? Jadi ia perlu serap kesemua 125,340 joule tenaga ini keluar daripada air. Kerana itu ialah jumlah tenaga yang kita perlu ekstrak dari air untuk menurunkan suhunya kepada sifar darjah. Jadi jumlah tenaga yang diserap oleh ais pastilah 125,340 joule. Kita boleh lakukan sedikit kiraan algebra di sini. Tambahkan kedua-dua ini, 20.5x tambah 333.55x ialah 354.05x. Betul kan? Ya. 330 tambah 20 ialah 350, kemudian kita ada 3 dan 0.5 di situ. Jadi 354.05x, dan ini bersamaan dengan jumlah tenaga yang kita bawa keluar dari air. Kita bahagikan di kedua-dua belah, jadi x adalah bersamaan dengan 125,340 bahagi 354.05. Saya akan gunakan kalkulator untuk ini. Dan kalkulator memberitahu saya yang 125,340, iaitu jumlah tenaga yang perlu diserap oleh ais, dibahagikan dengan 354.05 adalah bersamaan dengan 354 gram secara kasarnya. Sebenarnya ada lebihan lagi. Ya. Jadi sebagai langkah berhati-hati, mungkin saya ambil nilai 355 gram ais. Kerana saya pasti mahu air saya untuk sentiasa sejuk. Jadi jawapan kita ialah X adalah bersamaan dengan 354.02 gram ais. Jadi ini ialah menarik, di mana kita ada 500 gram cecair. Dan anda tahu saya telah katakan di awal video tadi, jika kita mahu turunkan suhu air itu pada sifar darjah, saya kata kita perlukan 1 tan ais. Tapi rupa-rupanya kita cuma perlukan, apa nombor tadi? Jadi cecair kita berjumlah 500 gram, iaitu lebih kurang separuh pound. Jika anda mahu dapatkan gambaran berapa banyakkah 500 gram, 1 kilogram ialah 2.2 pound. Jadi ais ini ialah 354. Maka kita sebenarnya perlu ada kurang ais dari air. Dan ini adalah menarik kerana ia nampak seperti ais tidak kelihatan seperti mempengaruhi perubahan suhu yang besar. Ais itu hanya pergi dari negatif 10 ke sifar darjah, manakala air akan pergi dari 60 darjah ke sifar darjah. Jadi, anda mungkin berfikir, bagaimana ia boleh berlaku? Dan sebabnya ialah kerana banyak tenaga boleh diserap oleh ais dalam bentuk tenaga keupayaan semasa ia mencair. Jadi jika anda bercakap tentang semua tenaga yang ais serap, hampir kesemuanya adalah disebabkan oleh haba pelakuran di situ. Anda sebenarnya boleh mempunyai ais bersuhu sifar darjah dan ia masih mampu menyerap jumlah tenaga yang banyak ini cuma dengan mencairkannya, tanpa ia perlu mengubah suhunya. Walau bagaimanapun, saya harap anda dapati video ini berguna.